jom. Duduk depan pula, awak duduk belakang. Duduk belakang Ali. Ini nak rakam. Dah bagi ke mana? Ni depa mana lagi depa? Bangai, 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 bangai. Dapat lagi? Api lah. Api, api. Tak api. Dua apa? Kami tengah lembah bangla tu. Roja Agrotech, Dolem Kedah. Jom mai Kedah. Aduh. Jamali. Ya, kenai. Ha. Rakan sugar. Okey, dan clear. Nak gambar. Kena nak gambar. Bagi enak. Pasal. Nak gambar. Ini bergambar. Oh. Okey, bye bye. Bye bye. Ya, ini apa? Jumpa lagi, jumpa lagi. Okay, thank you. Okay, nanti kita jumpa lagi. Handsome, handsome boy, handsome boy. Tidak, itu. Tak boleh, saya yang masuk. Okay, saya belakang. Dia, betul. Tidak hobi ni. Ni kereta apa? Nazario kan? Nazario? Ha? Nazario? Nampak halui pula. Ni macam kereta abang mana tu? Ha. Nampak halui. Surah masjid. Okey, sampailah. Karabi, karabi. Okey, okey. Thank you, thank you. Sana, kereta belakang sana.